Ada satu hadis, seorang perempuan kematian suami, dia keluar rumah nak ambil buah kurma. Buah kurma, nak petik buah kurma tu kan. Adik-beradik dia kata apa? Hai, mana boleh? Tak boleh keluar rumah. Dia pun alamak, dia pun masuk ke rumah balik. Dia cakap pada hamba dia, kau pergi jumpa Nabi, tanya Nabi SAW, aku ni macam mana? Boleh tak aku nak petik buah kurma tu? Cerita dia lah. Jadi hamba dia pergi jumpa dengan Nabi, tanya. Nabi kata, petiklah buah kurma tu. Ai, nampak macam boleh pula keluar. Betul tak? Nampaknya boleh keluar pula tu. Dalam hadis tu lah. Lepas tu sebenarnya status hukum tu macam mana yang ulama-ulama fiqh dah bahas tu? Kita kena faham konteks. Konteks dahulu, apabila perempuan dia keluar, membuka ruang untuk orang mengorat dia. Faham tak? Konteks dahulu, membuka ruang untuk orang mengorat dia. Bila keluar rumah, orang nak mengorat dia, mudahlah nak mengorat tu. Membuka ruang untuk berlaku perkara haram. Sekarang ni, duduk dalam rumah baru boleh mengorat. Betul tak agak-agak? Sekarang ni, nak mengorat, pakai WhatsApp lah. Betul? Betul tak? Dia buat live. Padahal mau mati lelaki. Mau mati lelaki ni buat live. Dia membuka ruang tak komunikasi dan orang boleh mengorat dia? Buka ruang kan? Di situlah timbul perbahasan sebenarnya yang diharamkan itu haram keluar rumah ke ataupun haram ruang untuk dia mengorat. Faham? Maksud faham? Itu poin tu. Itu panggil ilat tu. Ilat hukum tu. Tiba-tiba perempuan tu dia tutup aurat, tutup muka habis dia tutup. Dia berjalan tu, kita pun dah confused. Ni orang Malaysia, kau orang Afra ni. Contohlah, muka mata-mata dia tutup, burqah. Orang pun tak kenal dia. Dia keluar rumah dengan urusan nak selesaikan dokumen-dokumen kematian suami sebagai contoh. Dan dia menutup ruang-ruang untuk orang mengorat. Boleh tak situ? Boleh lah. Faham eh? Itu debat dia. Sebab sebenarnya ulama' fatwakan, ulama' dulu eh, dia fatwakan haram keluar rumah kerana haram keluar rumah ke ataupun membuka ruang untuk orang mengorat dia. Faham? Tajuk kat situ kena clear. Itu dia panggil ta'lil. Kita kena clear apa punca yang diharamkan itu. Nampak eh? Itu debat dia. Tapi ada ulama' yang pegang pandangan yang lama tu. Ada. Dia pakai pandangan yang turun-turun diamalkan, dilarang keluar daripada rumah. Ha? Dia bukan isu kaul qadim. Konteks tak sama. Konteks tak sama. Faham tak? Kalau zaman dulu dia tak timbul orang nak mengorat ikut WhatsApp tu, tak ada. Makanya untuk menutup ruang-ruang itu, awal-awal lagi jangan keluar rumah. Betul kan? Jangan keluar rumah, duduklah rumah. Tapi kalau sekarang bukan dalam rumah, dalam rumah pun boleh mengorat dia. Buka apa, WhatsApp tu kan, dia ada video WhatsApp. Baik dia mengorat lah tu kan. Dia, kita kata haram tak boleh. Dulu kata tak boleh keluar rumah, sekarang dalam rumah. Sama je hukum dia. Isunya jangan membuka ruang untuk orang mengorat dia. Faham eh? Tu debat tu. Ingat tu. Kadang-kadang problem berlaku sekarang ni. Sebab bila kematian suami, dia ada dokumen-dokumen yang dia kena uruskan. Lepas tu, dia sendiri kena pergi sebab dia yang kena tanda tangan. Jadi orang kata sebenarnya macam mana eh? Jadi menyusahkan. Menyusahkan kepada umat kan? Jadi bila kita tengok perbahasan-perbahasan ulama-ulama, dia akan pergi pada ta'lil. Punca tu kat mana punca dia? Faham eh? Gitu.